Ani kacang kerdo ayuh kan kat mana? Tang kau Muhammad Ramadan syu. Kan nanto netu ne. Adal tu kamran breo. Ani kacang kerdo ka kan thai de. Banyak spa kerdo kan thai de. Depan le nanto. Ta le nanto. Eh mat lang le kat dak samna marui ne. Shish. Pit lang bak thai pit lang bak spa yang baik. Ta Mai te doa customer ma? Dayo ka kan thai ba de spa de. Bas pala tanya shong. Customer, ay, shong bet niya wakante wes pa. Customer, customer. Hi, man. Customer, one na man. May tiri yung man. Kaya customer. Wait, man. Customer. Gusto, customer. Tayo ta. Dawa yuta. Dawa yon. Kuteng wai. Customer. Customer. Tayo pa dios ko lang ta. Tayo tu dawa yu yaram. Aka bentayu ma. Biyang kli. Nai biang kli. Wei meong. Customer. Nai me parastamol. Parastamol. Doi biang kli meong. Hoi. Menang mani kau para. Menang parastamol. Ish, kata leite. Hikai u menang parastamol, ne customer. Sngau. Ish, kadur te. Halakabi. Elak mastat e. Hi, stay with you. Ki what have le tip to doi? Meh, xong ne, di bi di xong no way. Wan. Le te pip ta doi. Wat pao ne. Mun ne xong pao ne. Ya, pai ne hep te. Ish, di nya dur ka tei te. Ke si. Ai to pisa ti ngaro. Lam ta. Ish, pis lam nya ja. Kim lek ngene tu image bit. Net ne ha, xong ne. To hep. Ai. Ish, ke la khna re. Pa di khna ni. Hmm, tei te. Nama lah aman pesisem kadur pa. Ni, kamu stay. Uff, ngatah, ni yang buat ngah. Apa aje ngah aje. Ayu, ayu tat. Ni. Ani, kaya ni pa ayang lah. Kaki fane? Hot. MC dual, number one, original. Kakor. Payang akor, ngam judi kor ha mana naru. First time ka kan tebon ai kor nga. Ani, nak kor ka ai em. Kan ji kum ran ji kum akor pha te mo. Trai di ulok ru em. La pendi da kadang tho nga. Banyak lang ru empua ha. Ni. Habang ai su i jeru. Ni pha su i kan ai. Ngam judi ane. Te ngaru ku akum tai te bro yo. Kamai tu. Kamu na, kuat kamu na, kuat dah weh. Ni di yang kena bos ni tu. Piru lah syuk angkin. Taman di pendi jubal pi te kata te kasih ngapi. Te ngaruh aku agam tay te bril. Ni sulit aran bril. Ban bu pilih nak dong jong na. Ki ngah kencat si kencat. Ni cingkram aku harfah fa. Fa ada kan nesundon. Ki lenyap sih ki. Sim nak ne. Ngam lapet slam sih syah kata. Sim nak sim, kek nyak apa? Tinggi kelam dan beri apa? Tak dulu. Pak dulu tak ti. Si siapa? Kua. Siapa lah minat? Kua. Wanis kata lete. Kek nyak apa ke? Si siapa? Kua. Siapa lah minat? Ni kata lete. Dari sini tengok lempat tu mana? Lempat dia dah nak layu. Apa pak dia ulok? Kau nak penuh ketak ti ha? Ya, fajar lagi ya. Ngam tret pa pa. Menau ngam tret pi. Boleh pi bud. Boleh pi tidak nak kalian tiba ngayat. Siapa? Wah. Cai dia dan nun lagi. Kau menjadi beri orang pan. Kau nak pelan pelan perthai. Hmm. Nada cuci firu mesin ay beri kentai. Kau mung. Jengah tak kelak ngai. Ngal nyok nak sama pang ni mului. Slide. Ni kati, mau fokus slide nya. Paming nak ibu beri. Slide spar jumpi kene, rak nang abang dan spar hiing. Ani kerja kerja makol kati te. Kua apa? Kua. Ni. Kelara spar jumpa. Ni kerja kerja makol kati te. Bu, untuk apa? Buat spar. Buat spar tau. Bu.
Ni gaji kau kau tete. Pagi nom. Ani dok nang hari kenal si. Pialang yang berperajong ya? Em. Pialang. Nak mana lang? Mana tak parah si? Kata babut bayi yang mana dente? Babut yang ha? Hai. Ani kata senyur. Ani jikalau aku kata tete. Kau kau mana sah form lo? Em. Oh beri betul. Wah. Syukur kahi. Ani kata tete. Undur syukur dah percaya. Kafak di tempat entre. Beli kem entre. Nyalak mana? Ya tu yang ah. Mana kemana ya ke parajong ah? Ani ngaiin tambah. Ngapapi itu? Hah? Oh, ngapapi yuk kiyuk kiyuk beriuk. Tuh, sedang berkat mami. Tuh gunung. Gunung. Tambahkan mau, metang syulik kaya prajong am, yang merah ngan lek kailang. Anum lek kare, ngan rihok, ngan risumal bet. Kapan rekam? Nih, petek yuk kan kan ya. Si om bapak tadi mentang. Kun umru tip suka kun um jumpa kesnidur ni kaji kelam akor bro angut ni kaji kelam akor si syata ngam tip syu ikhina parah banget men kesnidur kum ju ni syu om mentang apa tadi si parinti syak syu. Jumit dan nyat hemkret. Ni kata itu. Stop. Jumit dan nyat hemkret. Ni kata jik stop kata itu. Ni. Haru jumit dan kena apa kendo. Ya nak kajukan lagi. Mana? Saya menlek. Menlek saya seru balik kali. Menlek cete. Haru cete. Menlek cete serum. Haru cete serum. Menlek cete. Haru cete. Ni kata itu jik stop. Kajuk pikat iya. Ni tofong dasutu lemeng ah. Nai perkamran thaneng ah. Ni ngasule ran hikat menta. Ni yang to apa? Ni nai mana jen? Dasutu ni. Pangtip menta ngalaki kerdan. Bau tuh menpau lakam kuno meng ah. Mafale itu pahai. Tang dilok pat dayru. Ni kata itu. Habak kuat sama kita, kalau kamu tahu tak? Kalau berat senang, kok senang, itu nak tanya kita. Nalar bah, kita sini, nalar bom dikiat, nalar bom nakai kentai. Ini, kacang balang setak mafam, mau falai itu wahi. Tang ini ipa jonga, pada keren berpaham, mau falai itu wahi. Orang yang nak ada sama, antrek kami apa? Kadu sok, mau. Omong yang ada nok, ada besok. Itu. Dari mana, kok senang, em? Ngasuk kembang, mahal lah deh. Bandel stes tai rupa but. Tarau. Ba kataru pakam ba di semlanga. Kami itu teki, tip hide. Nami tu apa ma banya tu? Pile chan hide, mani kong kisnya ga. Kum kata ketri pakar panut no. Ngasuan belah yang pale. Ma pai bon le chan ba asya ma yang malaksi. Ni syakatli. Ni. Tapi lete, cingkul makor te. Di mana bisa? Ngalik bercabar kamu apa? Kan bener deh ngah. Bener kau apa? Masalah ibrahi, nung bener deh apa? Apa? Taksi, dengan bot cuy ngah. Ban, senal ti lajong. Baju ya cuy senal ti baik ngah. Kesel, tu, bye. Halar ke duki, bah halar ke internet, halar ke iskun yuru. Slide, I miss you. Hi, apa awal lah, apa? Sekarang jar. Miss you, love you, love you. Sekarang kau, kini laka jom uti. Hi, kata itu. Baik apa pet? Nalor bang aku melayat nak uti jom ha, ngaya uti lajong. Mi, apa pet ha? Ya, nak tolong uti lajong. Sebuah dor. Bapak cepat, kamu setuju? Ya tolong kita jom pa. Kena yang pan cungan nih. Nih kata deh, jadi kemban berikat, pakai cici kau makor. Kajinya ayut pa, pa don, pa buat aduan nih. Piku
ku akan batai. Tong, peta. Tong. Nak batai dah sedikit. Ketelite. Hei, panaya. Kamu tu umno, bang awak ada sama ada log. Kia lak nanti lah juki. Ni baju bulu sumne ni. Tak lagi ngai pa. Kini nyok baju ki. Tong lek. Oh, ngah aku besar ki. Nanti jingkit air besar ngah. Di pada lok air besar. Mungkin. Jing kelak tete lak lak he. Siapa nak apa? Untuk pay tak apa? Nyok bayut. Ei, kenal orang pertama. Sispa reka, ngas pak, saya sispa mentam. Tang perlu ketuk pisah em. Ngaruan penjak burum, bab penjak burum yang ah. Biang kain dari penjak burum yang ah. Tang bab dari ben ikan yang ah. Nih kaji kelam akor kata itu. Walap ha, kia kaji luti. Nih kata itu. Saya kena buka lagi. Makan dah. Lagi. Ke Prajonga? Kalau yang apa yang nak benda? Boleh bila kai? Ngatkan tak nak. Mai bab jana. Pelat saya ngak. Terus ini mewakam dah? Mek yang mereka? Peni minta kan yang ke Prajonga? Unmen? Peni? Peni minta? Peni kan? Kata kamu, memek je kah? Misut hokai kan yang ah? Tuh, ngai tempat angkatan palat teh. Buat juai dau. Peni mentah yang ah kan? Hak mat jangan peni mentah. Kan peni mula kan? Mian pun peni jaga peni mentah kan? Hak mat jangan ah? Uhen men? Peni mula kan? Om hasuruk. Apa medan kejigi? Beli menurut ban peni kata. Hasuruk mak teh perkat lempi yang kibriu banyak ni stay ni. Tuh saya, hak aku kapol, menitnya. Kepor yuk kata kemudian si kepor. Nampak ni kena kan kenom ya kak jengi. Beli memang bapak ni kata kak jengi. Mie kenom em, terus ni orang kemudian ya. Lada memi saya kak. Ngar wan lekai kubo lekai memi. Nampak ni kena. Beli memang bapak ni. Cuba mentah kan ya kak. Ba, ini lah kain sekai ini. Beli mungkin sekai. Memlah bapak tanya kak. Ini mekuat ini membayangkan ya? Eh, no, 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 ngalang-ngalang kaki. Wah, nampak. Kata kini mereka jika bisa mengakuat benda ini? Kaji ini masih pun boleh, tak baik sih. Hai shlong te hala shlong kat nong isgau sarong. Hai shlong te hala shlong kaji ini kebanung kong. Bas kau itu, kau jukat slot ya, ngam dia uslot. Pam, cimpel lah, berumah pah tu.